saja 15 ribu pekerjaan akan ditawar. Kerana inilah kejayaan Slim, kejayaan dasar yang dibawa oleh kerajaan yang ada pada hari ini. Saya nak kata bahawa kerajaan hari ini kerajaan untuk orang muda dan masa depan negara kita. Kita sudah pun letakkan dasar-dasar yang cukup cantik dan kita telah mengingat. Kita telah memperkokohkan pengurusan semua diasis dan klik yang ada dalam negara kita. Resultnya satu persatu akan mengumumkan keuntungan yang berlebihan, menunjukkan bahawa pentadbiran diasis klik di bawah kerajaan hari ini bertambah lebih kokoh, lebih mantap dan lebih berjaya. Kadar alaun Slim akan dinaikkan daripada 1,500 sebulan kepada 2,000 sebulan. Mudah-mudahan apa yang kita nak, generasi muda hari ini akan bersama-sama dengan kita untuk mencorak masa depan negara.